Ni hasil kita dapat untuk salin. Ni apa masalah dia? Aku tengok okey. Oh, belakang ni bocor. Belakang ni bocor. Jadi kita nak tukar dengan seat baru. Cushion baru. Bukan cushion. Apa? Sarung cushion. Aduh, sorry. Lepas tu kita clearkan. Clearkan ni orang panggil apa? Plaster dia. Stapler. Plaster. Kita cabut dia punya stapler dia. Lepas tu aku akan ajar korang. Bukan aku ajar lah. Kita akan tengok. Kita akan tengok pomen kita. Pomen boleh ya. Kita akan tengok pomen kita tampal sarung baru. Depan ni baru boleh letak goyang. Tak terglus. Orang kata goncang ah. Tak goncang. Tak gatal. Perlu hujan. So lepas kita stapler yang belakang ni, so ikut tulang baik-baik, lepas tu kita setting yang depan pula. Ah, barulah cantik. Ngam. Bak, dia ikut tulang daripada tepi kat sini bagi cantik. Barulah kita confirm, baru kita stapler. Ha, so seat ni kita DIY je, DIY. Ni seat 1 to 5 jack. Ha, nak jimat buat sendiri. Betul bos? Betul. Depan dia dah nampak cantik lah tu. So kita nak bergerak ke belakang pula. Oh. Siap macam tu lah. Stop ke apa? Takut kena kamera. Oh. Takde. Okey lah. Kita cover baik je. So yang ni kain yang kita pakai, yang kita beli ni, apa jenis lah tadi? GRO. GRO. So maksudnya ni model dia GRO dalam untuk 1 to 5 Z. Dalam kurungan GRO. GRO ni kira material dia. Harga RM48. So kita punch sikit demi sikit. Kita lepas tu kita tengok balik setting. Oh, nak kena tarik-tarik eh. Mula-mula jangan punch sampai habis. Punch agak-agak je biar setting tak lari. Lepas tu dah ngam, baru korang payung kau-kau je. Okay, ini kita akan punch keliling bila dah siap. Sebelum tu boleh tengok hasil dia, hasil dia. Nampak hasil DIY ya. DIY memang cantik. Nampak. So mula korang pancing bahagian depan, punch bahagian depan, lepas tu bahagian belakang, lepas tu bila dah jadi hasil macam ni barulah pancing keliling. Pancing keliling. Yes. So aku rasa itu saja aku nak tunjuk kat korang untuk minggu ni. So jumpa lagi di lain episod. Tercabut dulu. Bye. Perfect.